Hmm. Tu je tak anyu. Ada stall lain ke? Alright. Kita berada di ECW Garage Banner Tech eh. Kedai dia ni. Saya sport rim pun ada. Okay, ni rim kat luar eh. Ni rim kat luar. Korang boleh tengok sendiri dia ada macam-macam rim, geng. Ni original Honda, Toyota. Entah ya, geng. Ni MyV original ni. Ni Azia original. Work race. Subaru. Toyota. Ni sport rim terpakai, sport rim second. Ni alignment balancing buku belakang. Salah tanya. Okey, boleh deh. Okey, ah. Sekejap. Oh, 300 deposit. Satu bulan lah. Bulanan tu baki 700 sen, bagi 5. 145 bulan. Kalau yang ni setahun. Yang tu kita kena kira dalam X dia sebab dia kira ikut Encik punya kredit. Encik dapat berapa kredit baru boleh kira. So boleh kira dalam X tu. Oh, ni kita kena download juga apps ni ke tak? Dua-dua ni kena download. Kena download dulu lah. Kena download, register, ambil gambar IC, ambil selfie semua. Lepas tu baru dia akan bagi kredit dekat. Oh, dia akan bagi kredit? Haa. Lepas tu nanti dia akan tolak pada debit lah? Haa, betul je. Auto debit. Oh, auto debit. Haa. Kalau sini tayar Continental berapa ke? 15? Saya 15. Lima lima atau semua dari segi berat pun beza-beza. Okey, okey. Cari kedai yang kedua tu ataupun naik balik kawangan apa nak? Saya ada mana? Saya ada kajaman mungkin lah. Kajamannya. Mr. Ah. Tapi dia mahal bang.
Untuk harga dia mahal lah. Ha, harga dia lain. Harga dia mahal. Dia aku berkenal rim macam ni kan. Aku berkenal rim macam ni. Ha, dia punya pattern macam ni. Ha, ni geng-geng muda-muda boleh pakai rim ni. Eh. Geng-geng muda-muda pakai ni. Roti form. Roti form 17. Roti form 17. Ini CE28. CE28 Japan design. Kan? Japan design. UTC. Tengok. OZ Racing guys, OZ Racing. Apa ni Toyota ni? Korang rasa rim apa ni? Ini 18. Korang rasa rim apa ni? Ini mesti Alphard punya ni. Apa Mercedes kan? Mercedes. Mesti 19. Korang Bani 19. Bani 19. Ah, ni pattern. Ah, ni mesti. Tuh, rim original dia, geng. Cantik. Wei, rim original dia. Kau tengok tengok sendiri. Ada nama mesti tu. Rim original dia. Ni rim saiz besar-besar. Ni rim saiz besar-besar. Baik. Kedai dia ni boleh bayar bulanan, geng. Korang datang sini, tanya sendiri, buat kira-kiraan sendiri. Ini apabila dah deal, boleh buat kiraan tolak 100 sebulan je, geng. Mereka tak mampu 100 sebulan, okay, murah, geng. Tak ada kedai yang buat macam ni, geng. Tak ada kedai yang buat macam ni, eh. Alright, ini kedai dia, geng. Lampung kereta tak banyak, rim tak banyak, tapi dia respect kedai ni memang cun, memang terbaik. Dia buat bayar bulanan ni. Setengah kedai dia terus langsam bayar sekaligus je kan. Aku rasa berat 2,000-3,000, berat sikit. Tapi yang ini tak apa, kita dah deal berapa harga boleh bayar bulanan. Alright, ini untuk FD ya. Ni biasa popular FD pakai. Ha, ni race macam ni. Race. Ini hari satu yang tu work race ni dengan TC. Ha, tu FD punya. Tu FD pakai eh. Ha, race ni dengan yang ni. Tu biasa FD yang pakai. Okay, stay tune.